kita ada senarai uh, pembahas pembahas tadi dimaklumkan uh, ketua pembangkang akan memulakannya tetapi uh, atas urusan yang agak uh, apa uh, tidak Ibadi. dapat sabar Richie uh, Podmore jadi sekarang ni uh, dia bermula dengan yang berhormat Bagan uh, 20 minit selaku ketua parti kemudian dia uh, diikuti oleh Kuala Nerus 12 minit Sepang 12 Sabak Bernam Uh, Subang, Hulu Rajang uh, semua 12 kemudian tuaran uh, 20 minit ketua parti dan yang terakhir yang berhormat Igan 12 minit. Bolehkah saya minta tambah 40 minit kerana penyokong pun 45 saya tambah sikit. Baik ketua parti yang terbesar dalam parlimen boleh tambah sikit Jangan kita uh, mulakan dengan 20 minit dulu. Baik-baik. Harap-harap boleh kita. tambah. Baik. Terima kasih. Ya, betul. Uh, Tuan Pertua, saya ucapkan terima kasih uh, atas peluang untuk mengambil bahagian dalam uh, menjunjung kasih kita uh, ucapan ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong semasa merasmikan uh, penggal kelima Parlimen yang ke-14. Uh, tuanku telah pun menyebut, menyebut tentang beberapa perkara yang amat penting. Khususnya sa salah satu perkara ialah selain daripada kemelesetan ekonomi dan kesan pandemik Covid-19. ialah berkaitan dengan kos sara hidup. Itu adalah suatu perkara yang amat besar di kalangan rakyat dan di sini saya harap bahawa uh, pihak uh, kerajaan bolehlah ambil sesuatu tindakan ke atas masalah ini kerana se seperti yang dimaklumkan oleh semua sebelum perang Ataupun penaklukan Ukraine oleh Rusia. Memang telah wujudnya masalah harga barangan naik. Kalau kita pergi ke pasar, kita akan lihat bukan sahaja ayam, telur, sayur dan sebagainya. Semua telah naik harganya. Dan untuk peniaga-peniaga, apabila mereka membeli input-input input untuk perniagaan mereka, baik dalam negeri ataupun diimport. Mereka pun menghadapi masalah yang sama. Tapi, isu kenaikan harga akan jadi lebih runcing lagi dalam masa tiga bulan atau mungkin enam bulan. Apabila kesan daripada penaklukan atau perang di Ukraine akan menjadikan bekalan di tempat-tempat tertentu oleh kerana sekatan ekonomi yang dijalankan oleh Amerika Syarikat ke atas Rusia akan mengurangkan bekalan yang sedia ada dan ini akan sekaligus menyebabkan kenaikan harga yang lebih runcing. Dan ini boleh kita boleh lihat apabila harga minyak telah naik lebih 100 US dollar setung dan mungkin dikatakan akan mencecah sampai 130 US dollar. Ini sesuatu perkembangan yang membimbangkan. Dan dalam perkara ini kerajaan harus mengambil tindakan yang proaktif untuk menangani masalah ini. Dan di sini kami amat kesal bahawa ia tidak diberikan perhatian yang sewajarnya. Kalau kita lihat dalam PRN Negeri Johor, selalu disebut tentang kestabilan politik, kestabilan politik yang tentu penting tapi mungkin lebih penting ialah kestabilan harga. Apakah tindakan untuk memastikan kestabilan harga? Dan di sini disyorkan menubuhkan satu dana kestabilan harga yang lebih penting daripada kestabilan politik supaya kita dapat mengurangkan atau mengekan kenaikan harga barangan. Dan saya syorkan bahawa kita berikan dana bening sebanyak 3 bilion ringgit yang kita boleh perolehi daripada cukai makmur yang dikenakan dalam belanjawan 2022. Di mana ia merupakan satu cukai deruntuh atau windfall tax. Gunakan dana ini untuk dana kesabaran harga supaya kita dapat membantu rakyat. Dan mengurangkan kesan kenaikan harga yang yang mungkin naik secara mendadak. Di samping itu perlulah kita hentikan kenaikan tarif elektrik ke atas semua perniagaan yang akan menjijaskan 106 juta perniagaan yang di mana kenaikan dianggar akan naik sehingga 20 20% untuk perniagaan-perniagaan tertentu. Kos sar hidup adalah satu isu penting. Kegagalan kerajaan untuk menangani ini saya rasa adalah satu keaibaran dan satu uh, uh, perkara yang amat tidak bertanggungjawab oleh sebuah kerajaan yang sepatutnya jaga rakyat. Dari segi pendapatan, dan di sini uh, kami dapat banyak permintaan. Semua pun kami tahu bahawa KWSP telah pun menolak carangan untuk membenarkan pencarung-pencarung KWSP ha, men mengeluarkan rm ringgit daripada wang carungan mereka. Tapi saya harap perkara ini dapat dipertimbangkan semula. Sekurang-kurangnya so, kalau rm ringgit terlalu banyak, kita boleh benarkan rm ringgit. Dan saya rasa ini uh, amat diperlukan oleh rakyat yang di satu pihak uh, di, uh, uh, terjejas, terjejas oleh kenaikan harga barangan dan di pihak lain kekurangan pendapatan harap perkara ini boleh diberikan perhatian yang sewajarnya. Satu lagi perkara yang harus diberikan perhatian ialah berkaitan dengan peluang pekerjaan dan juga kekurangan pekerja. So itu adalah sesuatu yang amat uh, uh, aneh atau luar biasa dan janggal sekali. Perniagaan membuat uh, uh, aduan tak cukup pekerja. Tapi ada pula cakap peluang pekerjaan tersekat atau terbatas kerana tidak ada gaji yang munasabah. So saya harap perkara ini diberikan perhatian khususnya tentang perlunya kita menimbang macam mana boleh memudah cara pengambilan pekerja-pekerja asing yang telah dijanjikan selama ini oleh pihak kerajaan tapi tidak ada sebarang tindakan langsung. Dan kita harus galakkan pengambilan pekerja-pekerja tempatan dengan memberikan insentif gaji sebanyak RM500 supaya mereka dapat gaji yang yang munasabah pada masa yang sama, berikan gaji pengambilan pekerja untuk majikan, menggalakkan mereka mengambil pekerja tempatan sebanyak RM300 sebulan, untuk tempoh 2 uh, uh, tahun dan uh, perkara ini amat penting kerana kalau kita lihat perkembangan ekonomi di Malaysia, tidak berapa menggalakkan uh, unjuran ataupun anggaran yang dibuat oleh pihak kerajaan dalam belanjawan sebelum ini semua tersasar tidak mencapai matlamat yang ditetapkan contohnya untuk 2020 dianggarkan bahawa pihak ekonomi akan susut sebanyak 5.2% tapi sebenarnya susut sebanyak 5.6% lebih teruk divisi bajet dianggarkan akan naik kepada 6% tapi sebenarnya naik lebih tinggi kepada 6.2% Kadar pengangguran dianggarkan akan turun kepada 4.2% tapi sebenarnya lebih tinggi 4.5%. Itu untuk tahun 2020. Keadaan sedemikian di mana semua matlamat atau semua uh, uh, target uh, sasaran yang ditetapkan tidak tercapai berulang lagi pada tahun 2021. GDP dianggarkan akan naik Sebanyak 7.5%. Tapi sebenarnya hanya naik 3.1%. Divisi bajet Dianggarkan dapat dikurangkan daripada 6% kepada 5.4%. Tetapi sebaliknya dianggarkan naik lebih tinggi lagi. Mungkin sampai 7%. Kadar pengangkuran. Dianggarkan turun kepada 3.5%. Tapi sebenarnya ha, adalah sebanyak 4.3%. Kalau keadaan ini dibenarkan berterusan. Sungguh pun... Uh, pihak kerajaan telah memberikan pakej rangsangan ekonomi sebanyak 530 bilion ini. tidak merangkumi belanjawan 2021 atau 2022 tapi dengan pakej rangsangan ekonomi yang disuntik dalam ekonomi begitu banyak tapi masih tidak berjaya untuk merangsangkan ekonomi ini merupakan satu masalah yang besar dan untuk menangani masalah ini kita kena mengakui apakah kesilapan kegagalan yang dilakukan oleh pihak kerajaan. Bukan sahaja dalam menguruskan ekonomi tapi juga dari segi pandemi COVID. Kita lihat kes-kes kita -kes telah hampir mencecah 3.5 juta. Kematian juga hampir naik kepada 33 ribu. Dan ini semua hasilnya daripada kegagalan pengurusan. Dan juga kegagalan oleh pihak kepimpinan. Janganlah salah, jangan salahkan rakyat. Itulah sebabnya usaha yang dibuat oleh pihak kerajaan untuk mempersalahkan rakyat dengan mengenakan penguasa, penguasaan dan hukuman yang lebih berat ke atas rakyat. Saya rasa adalah tidak patut dan tidak munasabah sama sekali. Itulah sebabnya daripada pihak DAP dan saya percaya Pakatan Harapan kita akan menentang pidaan akta pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit. Kerana kalau kita nak sebut tentang langkah-langkah, memang kita boleh berikan sokongan. Tapi untuk menambahkan hukuman, hukuman denda kepada setiap individu RM10,000. Kepada sesuatu pertubuhan perbandanan sampai RM1 juta ringgit. Ataupun penalti am sampai 50000 ataupun penjara tidak melebihi 2 tahun dan ke, atau kedua duanya Saya rasa itu adalah sesuatu yang tidak munasabah. Jangan persalahkan rakyat. Kalau ada silap silap ini datang daripada kepimpinan khususnya menteri sendiri. Macam mana kita boleh persalahkan rakyat tentang kegagalan mematuhi SOP kalau menteri sendiri tak lakukannya? Mananya kepimpinan melalui teladan? Menteri yang bertanggungjawab ke atas kuartet menteri untuk melaksanakan SOP iaitu yang berhormat daripada se, uh, sembrong. Sendiri tak patuhi SOP yang beliau tetapkan. Dan hanya dikenakan denda RM1,000 untuk dia. Ini ini tak ada kesan langsung. Tak bermakna langsung. Tapi sekarang kalau dia nak naikkan per RM10,000 untuk beliau RM10,000 pun tak jadi masalah. RM100,000 pun tak jadi masalah. Tapi untuk rakyat, 10 ribu adalah satu jumlah yang agak besar dan membebankan rakyat. Jangan salahkan rakyat. Salahkan diri sendiri kerana gagal jalankan tugas dengan baik. Saya harap perkara ini boleh diberikan pertimbangan. Kerana kalau kita tetap bersalahkan rakyat, bukan sahaja pandemik COVID tidak dapat diatasi. Tetapi pemulihan ekonomi pun akan terjejas dan tersekat kerana kita harus mengakui hakikatnya usaha untuk membasmi sama sekali covid tidak akan berjaya ya, kita boba. harus menerima hakikat bahawa kita harus hidup bersama covid 19 suka tak suka rela tak rela mau tak mau itu adalah hakikat dan realiti yang kita kena terima kita hidup bersama covid jangan kita tutup lagi ekonomi jangan kita benarkan ekonomi kita hancur kerana kita nak basmi sama sekali COVID-19. Oleh, ya, oleh itu, kita harap janganlah tolong, janganlah benarkan bahawa Lepas patai. Terima kasih Yang Puan-Puan Bagan. Terima ya, kasih uh, Timbalan Yang Tua. Yang Puan-Puan Bagan, saya uh, tertarik bila kita sebut tentang isu antara dua darjat. Ya. Kalau kita lihat di pilihan Raya negeri Johor contohnya ada seorang wartawan yang terpaksa bila berita keluar yang beliau telah di uh, compound barulah pada waktu itu menteri kesihatan menyatakan ingin membatalkan saman ya uh, tapi rakyat biasa mungkin tak ada peluang untuk nak viralkan apa yang berlaku kepada mereka apa pandangan Yang Berhormat Bagan adakah uh, ini satu masalah sebenarnya sehingga menteri terpaksa membatalkan ya maksudnya ada something is wrong uh, down the line tau jadi ini ini bukti bahawa kita tak patut tingkatkan uh, jumlah compound itu tapi tingkatkan pemahaman di kalangan uh, penguasa apa, pandangan yang pemak bagan silakan Kebumat Lembah pantai saya memang setuju dengan apa yang disebut oleh beliau. Dan saya pun tak faham kerana ada banyak pemberita mengapa hanya pemberita daripada Sinchu saja yang kena. Dan itulah masalahnya dari segi penguatkuasaan. Bila dikuat puasakan atau dilaksanakan oleh pegawai-pegawai, kadang-kadang mereka tidak faham atau tidak tahu apa yang mereka patut lakukan. Dan bila timbul kekeliruan sedemikian, janganlah gunakan hukuman ataupun penguatkuasaan untuk selesaikan masalah. Saya rasa kita harus bergantung kepada pendidikan dan kesedaran rakyat. Mengapa rasa denda boleh selesaikan masalah? Kalau denda boleh selesaikan masalah, saya rasa semua menteri-menteri ini kena denda berjuta-juta ringgit. Kerana gagal menjalankan ekonomi dengan baik. Menyebabkan kematian 33,000 orang. Jangkitan 3.5 juta. Ha, ah denda adakah mereka akan denda berjuta-juta ringgit? Ah ha, mungkin untuk setengah mereka mampulah. Tapi itu adalah sesuatu kesedihan besar. Dan kalau ini berlaku, kita tak boleh uh, harapkan menteri boleh selesaikan semua kes. Itulah sebabnya saya harap semua ahli parlimen boleh bersama-sama. Ini bukan isu politik. Itu isu rakyat. Kita tidak akan sokong pindaan akta pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit. Tadi ada yang buang pasir mas. Dia tak setuju. Tapi saya harap jangan cakap tak serupa bikin. Pastikan anda akan menentang dan menolak akta ini. Kalau tidak, saya rasa tak bermakna langsung. Tak ada maruah langsung. So di sini penting bahawa kita lihat apakah perkara pokok dia. Perkara pokok ni lah kegagalan pihak kerajaan. Dan di sini sekiranya kita nak hidup bersama COVID, kita kena akui bahawa kita kena buka semula ekonomi termasuk membuka sempadan kita. Saya harap perkara ini dapat diberikan pertimbangan supaya kita dapat balik kepada kehidupan asal kita secepat mungkin. Supaya ekonomi boleh pulih kepada tahap yang sewajarnya. Sekarang ekonomi kita lebih kecil berbanding dengan tahun akhir tahun 2019. Iaitu tahun terakhir Pakatan Harapan Memerintah. So semua pun sudah lebih 2 tahun. Tapi ekonomi kita lebih kecil berbanding dengan saiz ekonomi semasa Pakatan Harapan Memerintah. Sepatutnya pulih semula. Tapi kerana kegagalan semikian gagal dijalankan. Satu lagi perkara yang harus diberikan perhatian. Nah, ini saya nak sampaikan untuk rakyat daripada negeri Johor. Iaitu cukai. Saya harap bahawa cukai yang dikenakan untuk mereka yang bawa balik wang ke negara. Khususnya daripada Singapura ke Johor. Kita harap jangan kenakan cukai. Itu satu cukai baru di bawah Belanjawan 2022. Batalkan cukai ini. Kerana kita tahu kalau cukai untuk syarikat yang bawa balik wang daripada Singapura yang mereka untung di Singapura, akhirnya esok hari akan kena juga ke atas individu-individu pekerja-pekerja yang makan gaji di Singapura. Sebenarnya, pekerja-pekerja yang makan gaji dan bawa balik wang, mereka pun akan dikenakan cukai. Tetapi kerana bantahan atas bantahan kuat daripada pihak pembangkang. Baru disebut buat sementara waktu, tak dikenakan. Hanya syarikat yang bawa wang balik akan dikenakan. Tapi kita tahu, ini hanya untuk sementara waktu. Selepas Pian Raya umum, mereka akan dikenakan balik. Kerana satu negara tak boleh ada dua sistem percukaian. Akan dikenakan juga. Itu sebab saya harap batalkan cukai ini. Kalau tidak, biar rakyat Johor buat keputusan pada 12 hari bulan Mac. Rasuah. Itu satu perkara yang amat penting. Kerana kalau kita lihat Transparency International... Memang dari segi persepsi uh, uh, rasuah, uh, indeks persepsi rasuah, Malaysia telah merosot kepada tangga 62. Dan di antara isu yang bangkit selain daripada YNDB yang akan saya akan sebut nanti, ialah isu Pesuruhjaya SPRM. Di mana beliau telah bohong, telah menipu bahawa perdagangan saham yang dia lakukan bukanlah sebagai proksi bagi pihak adik Tidak. Dia cakap, oh itu saham berjuta-juta ringgit dan berjuta-juta saham bukan untuk dia sendiri. Tapi dibenarkan sebagai proksi oleh adik Ini telah pun disiasat oleh Suruhanjaya Security yang mendapati bahawa Suruhanjaya Tan Sri Azam Baki bohong. Sebenarnya dia yang uruskan yang kawal dan kuasai uh, uh apa ni itu account sahamnya. Bukan dikuasai atau dikawal oleh adik ini sebagai paksi. Macam mana seorang pesuruh jaya boleh bohong macam ini? Bolehkah beliau berikan satu penjelasan penuh tentang perkara ini dan juga punca dan sumber kewangan yang membolehkan dia mendagangkan atau menjual beli berjuta-juta ringgit punya saham. Itu saya rasa satu perkara berkepentingan awam. Lebih lebih lagi bila dia bertugas sebagai pesuruh jaya uh, SPRM yang sepatutnya melawan penyalahgunaan kuasa tapi nampaknya beliau sendiri ha, yang buat uh, yang lakukan kesalahan semikian. Jangan jadi uh, harapkan pagar jaga padi. Sebaliknya pagar makan padi. Dan berkaitan dengan skandal 1 mdb kita harap perkara ini boleh diberikan uh, perhatian yang sewajarnya. Kerana dalam pendedahan oleh Tim Lesner daripada Goldman Sachs, Goldman Sachs semasa memberikan keterangan dalam kes Roger Ng, kes rasuah Roger Ng di Amerika Syarikat, uh, disebutkan bahawa uh, beliau telah pun menggunakan atau menyalahgunakan wang NDB untuk urusan peribadinya termasuk membeli rumah untuk Datuk Rohana di London sebanyak 10 juta US dollar untuk menyelesaikan masalah pribadi di antara beliau dengan Datuk Rohana. Dan hanya sekarang apabila pendedahan ini berlaku barulah rumah di London dibeku. Dan juga pendedahan tim Leicester dan keterangan di mahkamah bahawa beliau telah menerima kickback dengan izin untuk pengeluaran bond Goldman Sachs. Dua kali beliau dapat kickbacks dengan izin. Kali ketiga tak dapat kerana wang ini telah disalurkan kepada Yang Berhormat Pekan semasa menjadi Perdana Menteri untuk membolehkan beliau menggunakan untuk pilihan raya umum yang ke-13. Dan beliau juga berjumpa sendiri dengan mantan Perdana Menteri dan berus berurusan berkali-kali dengan dua seusaha peribadi peribadinya. Itu satu perkara yang serius. Itu satu pendedahan baru. Kita nak tahu adakah SPRM akan menyiasat dan meminta yang pekan balik kepada SPRM untuk memberikan keterangan tentang perkara ini. Adakah mereka akan memeriksa dan menyiasat yang berhormat pekan. Saya rasa itu satu perkara penting. Jangan hanya siasat lain-lain. watak utama mestilah ha, diberikan keutamaan dan disiasat juga dan di samping itu saya pun nak tanya sekali lagi maybe minta rumuskan maybe ya yalah saya banyak sikit saya saya juga uh, min minta SPRM lagi ah uh, minta kerajaan menjawab uh, uh, tentang perkara ini adakah petugas pasukan petugas khas 1NDB dalam SPRM Adakah ia telah dibubarkan ataupun sumber yang diberikan telah dikurangkan baik dari segi kewangan ataupun dari segi kaki tangan. Ini saya rasa suatu-suatu perkara yang harus diberikan jawapan. Kerana ada ramai wakil rakyat yang ambil berat tentang skandal ini di mana ia melibatkan wang sebanyak 51 bilion yang hangus sama sekali. Yang berhormat Menteri Kewangan, Senator Tengku Zafru sering menyatakan hutang legacy ini adalah satu mimpi ngeri untuk Malaysia. Yang harus dibayar dan ditangani. Nah sekiranya wang ini dapat digunakan untuk rakyat Malaysia, betapa baiknya. Dan termasuk juga ada beberapa ahli parlimen yang sering menyatakan tentang perkara ini dan harap perkara ini dapatlah yang bertindakan Termasuk Presiden Parti. Oh, Tuan-tuan ini betul. Selalu menekan tentang perkara ini. Dan nah, saya rasa perkara ini harus diberikan perhatian yang sewajarnya. Janganlah kita cuba ha, tutup perkara ini. Dan nah, saya amat kesal bahawa kita kena bergantung kepada BOJ Amerika Syarikat. Dan tidak, -tidak sendiri ha, secara proaktif menyiasat perkara ini. Tetapi hanya secara pasif dan reaktif. Akhirnya ialah tentang perlunya kita berpegang kepada aspirasi dan juga hasrat mulia perlembagaan Malaysia. Di mana perlembagaan Malaysia, perlembagaan Persekutuan adalah untuk menjaga semua rakyat. Kita harus menghormati prinsip perlembagaan Persekutuan dan juga menerima dalam masyarakat masyarakat ini harus saling hormat menghormati, jaga di antara satu sama lain. Di sini. Saya sekali lagi harap bahawa pihak semua pihak, semua kerajaan negeri, semua pihak boleh menghormati prinsip perlembagaan di mana dinyatakan bahawa seseorang anak adalah diputuskan baik dari segi agamanya ataupun penjagaannya harus diputuskan oleh kedua-dua ibu bapa dan ini pun telah ditetapkan oleh mahkamah persekutuan oleh itu saya harap perkara ini dihormati supaya bukan saja jaga harmoni rakyat tetapi menghormati asas dan juga syarat-syarat yang ditetapkan dalam perlembagaan persekutuan. Dan di sini saya sekali lagi meminta Yang Berhormat Menteri Kewangan pastikan bahawa kita berikan bantuan yang sewajarnya kepada rakyat. Kita jangan hanya bergantung kepada MOU di mana 45 bilion telah disalurkan. Apa yang diterima oleh rakyat sebahagian besar daripada MOU di mana 45 bilion pun telah diberikan dan pentingnya bahawa peruntukan yang sewajarnya ini diberikan kepada sekolah-sekolah. kita tahu bahawa isu pembinaan sekolah Cina dijadikan isu oleh pihak uh, MCA. Saya harap mereka harus berikan peruntukan yang sewajarnya. Uh, Apa bab? Ah, memang masih sikit dah sama ya. Cuma sikit saja. Kalau, kalau kita ikut peraturan Ya, sikit saja ikut peraturan. Inilah dia. Ya, Uh, saya minta mohamat bagan juga untuk menjelaskan uh, isu ini uh, kedua-dua isu ini yang telah dibangkitkan oleh yang berhormat uh, pertamanya isu-isu uh, berkenaan sekolah dan isu pertama sebelum itu dan saya juga minta penjelasan adakah kedua-dua perkara ini adalah perkara-perkara yang perlu diberi perhatian uh, oleh kerajaan persekutuan supaya perkara-perkara ini tidak berulang sekali lagi yang berhormat Ringkas saja. Kita hanya hormat apa yang ditetapkan oleh Perlembagaan Persekutuan dan oleh Mahkamah. Kita harap ia dihormati oleh semua pihak. Dan saya rasa itu saja. Kita tak, tak, tak minta lebih daripada itu. Saya rasa yang rakyat Malaysia mahu ialah kerajaan adil dan berikan perhatian kepada isu sebenarnya iaitu kos sara hidup, iaitu pendapatan, iaitu masa depan anak-anak kita, anak -anak kita dari segi pendidikan dan juga pekerjaan dan yang penting sekali macam mana kita boleh hidup lebih senang daripada sekarang ha? masa depan daripada sekarang saya rasa barulah kita boleh pastikan aspirasi negara maju dan makmur yang inovatif bersama tercapai sekali lagi saya uh, menyokong ya uh, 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 apa ni itu ucapan titah Raja. dan harap bahawa perkara ini diberikan perhatian jangan kita buat uh, pindaan akta yang merugikan rakyat biarkan kita jaga rakyat bukan kenakan hukuman yang lebih kepada rakyat kalau tidak saya sekali menyatakan tarik balik akta pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit kalau tidak kita akan menentangnya berhabis-habisan sekian terima kasih bersama terima kasih tuan so, saya ingin menjemput yang berhormat Khalaneros 12 minit Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Terima kasih pada yang berhormat.